Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bihi nasta'in. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-akramin wa azwajihi at-tahirati ummahatil mu'minin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka as-sidqa fil qawl wal ikhlasa fil amal. Allahumma amin. Amma ba'd. Alhamdulillah. Syukur banyak-banyak pada Allah Subhanahu wa taala. Allah pilih kita pada hari ini dan pagi ini, alhamdulillah. Kita tahu yang Ramadan pun dah tak lama dah. Jadi mudah-mudahan Allah Taala kurniakan kita Ramadan kali ini dan jadikan Ramadan tahun ini lebih baik daripada tahun-tahun yang sebelumnya. Dan kita doakan mudah-mudahan kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk terus istiqamah seperti mana bab yang kita baca pada minggu lepas, iaitu babul istiqamah, kan? Yang ini kita baca hari itu bab al-istiqamah. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan kita istiqamah. Jadi insya-Allah pada kali ini kita akan sambung insya-Allah pada bab yang baru pula, iaitu bab pada berfikir tentang keagungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, keagungan ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Babu fit tafkiri fi azimi makhluqatillahi ta'ala. Bab yang ke-9, bab berfikir tentang agungnya ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa fana'id dunya, dan dunia yang akan pergi, dunia yang tidak kekal. Wa ahwalil akhirah, dan keadaan-keadaan yang dahsyat pada hari akhirat, kebimbangan-kebimbangan kita tentang hari akhirat. Wasairi umurihima, dan keseluruhan urusan kedua-duanya dekat sini maksudnya adalah dunia dan juga akhirat. Kalau kita sebutkannya umurihima, dua kan, dua ni maksudnya pergi pada akhirat dan juga dunia. So, dua-dua sekali kita berfikir. Wa taqsirin nafsi, dan juga lemahnya ataupun kecuaian pada jiwa kita, wa tahdzibiha, dan nak meluruskannya, nak menetapkannya. Wa hamliha 'ala al-istiqamah, dan menanggungnya untuk beristiqamah. Maksudnya paksa jiwa kita kat sini ni balik pada an-nafs, sama juga yang ini, balik pada an-nafs. Jadi balik pada jiwa kita. Jadi jiwa kita ni kita nak luruskan dia, nak tanggungkan dia untuk istiqamah. Maknanya paksa dia untuk beristiqamah. Jadi kalau kita perhatikan kat sini, bab ni panjang kan? Tajuk dia panjang kan? Kita digalakkan berfikir tentang agungnya ciptaan Allah, tentang dunia ni yang akan hancur juga satu masa nanti, tentang macam manalah hiruk pikuk di hari kiamat, fikir tentang bila fikir tentang hari akhirat dan sebagainya, kita pun rasa, ya Allah, aku ni lemah sangat, aku ni cuai sangat, kan? Jadi waktu tu kita pun usaha sedaya upaya untuk luruskan, kita bagi komitmen kita kan untuk istiqamah. Jadi ini antara perkara yang disebutkan pun oleh Imam Al-Ghazali. Sebenarnya Imam Ghazali sebut ini adalah salah satu perkara yang wajar kita buat, patut kita buat pada tiap-tiap pagi kan, lepas daripada subuh. Lepas subuh, salah satu perkara yang patut kita buat adalah at-tafakkur, berfikir bersungguh-sungguh. Fikirlah kan, tengok ke langit, tengok bumi dan sebagainya, tengok ciptaan Allah Ta'ala ni. Bila kita tengok ciptaan Allah Ta'ala yang sangat besar, sangat luas, sangat agung ni, lepas tu kita pun fikir, walaupun dia besar macam mana pun, dunia ni akan pergi juga.
Dan walaupun dia besar macam mana pun, dia taat perintah Allah. Aku yang kecil cenonet ni, yang akan pergi juga berani lawan perintah Allah. Banyaknya kecuaian aku, banyaknya kekurangan aku, banyaknya ibadat-ibadat aku yang aku buat pun acuh tak acuh je, kan, tak khusyuk. Semayang subuh tadi pun tak khusyuk, cepat-cepat nak habis dan sebagainya. Jadi taksirun nafs, kan, lemah sangat kita ni. Kemudiannya wa tahdzibiha, kan, dan kita pun ialah bila kita fikir apa, atau Imam Ghazali ajar, lepas kita dah fikir kecuaian kita, fikir ajal dah dekat, seperti Imam Ghazali kata, lepas tu fikirlah macam mana kita nak istiqamah, macam mana kita nak susun jadual kita pada hari tersebut, kan, apa yang kita nak buat pada hari tersebut. Pagi ni nak buat apa, lepas tu nak buat apa, lepas tu nak buat apa, sampailah malam karam. Waktu tu mudah-mudahan kita dapat istiqamah. Jadi tajuk ni saja pun sebenarnya dah cukup besar dah untuk kita, satu tajuk yang cukup luas, yang diajar oleh Al-Imam Al-Ghazali untuk kita buat pada tiap-tiap pagi lepas subuh. Alright. So kita pergi kepada kita pergi kepada isinya. Apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran. Jadi macam biasa Imam Nawawi mulakan dengan ayat Quran. Cuma dekat sini bab yang ini kalau kita perhatikan, dia tak ada hadis melainkan hadis yang sebelum daripadanya. Hadis yang pernah dibacakan sebelum daripada ni. Tapi tak apa. Jadi ayat Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dalam surah Saba, ba'da a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innama a'izukum biwahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Ayat ni mula dengan qul innama a'izukum biwahidatin, katakanlah hanya senya aku menyeru kalian, aku memberi nasihat kepada kalian, biwahidatin, dengan satu perkara, biwahidah, kan, wahidah, satulah, kan, wahidah. Kalau kita perhatikan, kan, kat sini yang ini ulama tafsir banyaklah tafsirkan, ada tafsir gini, tafsir gitu, tapi secara umumnya apa dia satu perkara yang Nabi SAW seru tu adalah untuk mentaati Allah. Allah Ta'ala lah yang perlu ditaati. Ni ayat ini ditujukan kepada siapa? Suruh Nabi SAW, perintah pada Nabi SAW untuk bagi pesanan kepada orang kafir Quraisy. Kum dekat sini ni orang kafir Quraisy. Sebab waktu tu orang kafir Quraisy dia masih lagi mempersoalkan, kan, dan diorang masih lagi kata Nabi ni tak betul dan sebagainya. Kalau kita perhatikan ayat surah Sahabat ni, sambungan dia tentang bukanlah sahabat kamu tu adalah orang yang gila, kan, sebab itulah tuduhan-tuduhan mereka. Jadi hanya saja aku hanya nak nasihatkan kamu satu benda je. Ini nak bagi salah satu daripada uslub dakwah adalah kita meringankan, kan, kita tak payah nak berat-beratkan. Jangan cakap korang kena buat sejuta perkara, kan. Satu je sebenarnya, biwahidatin. Apa dia? Antaqumu lillah. Ini sebagai ulama sebut, ini pula tafsiran dia. Apa dia satu ni? Aku nak nasihat korang satu je. Kita pun kadang macam tu, kan, kita bercakap, kan, aku nak cakap satu je. Okey. Antaqumu lillahi mathna wa furada. Taqumu dekat sini ni maksudnya, kalau kita terjemah literally, taqumu maksudnya kamu berdiri, kan. Tapi taqumu lillah, berdiri untuk Allah, maksudnya kamu menghadap pada Allah, kamu betul-betul tak ada benda yang lain, memang betul-betul antara kamu dengan Allah, sama ada kamu berdua, masna wa furada, kamu seorang-seorang, kamu dua orang ataupun kamu seorang-seorang, maksudnya kamu bincang. Itu maksudnya. Taqumu lillah. Orang bincang betul-betul semata-mata kerana Allah, tak ada kepentingan duniawi, fikirkan tentang kekuasaan, tentang harta, tak ada. Korang bincang betul-betul, cuba fikir betul-betul. Sama ada dua orang, jangan bincang ramai-ramai. Kalau ramai-ramai itu dia ada kepentingan masing-masing, kan. Kalau orang kafir Quraisy tu dia bincang dekat dia punya club dia, kan, club house dia, dia akan bincang tu memanglah adalah kepentingan masing-masing, tak nak lepaskan kepentingan dekat dunia ni.
Jadi Nabi SAW pesan dengan cara macam ni. Orang duduk berdua saja, jangan duduk ramai-ramai. Ataupun duduk seorang-seorang, furada, kan? Duduk seorang-seorang. Duduk seorang-seorang, summa tatafakkaru. Kemudian kalian berfikir sungguh-sungguh. Fikir sungguh-sungguh. Maksudnya fikir sungguh-sungguh pasal apa? Pasal Nabi Muhammad SAW dan juga berkaitan dengan apa yang Nabi SAW bawa. Betul ke yang seperti mana yang korang kata Nabi tu ahli sihir, orang gila dan sebagainya kan? Cuba kau fikir betul-betul. Kan? Tengok, saya fikir betul-betul. Iya ke? Renung balik apa yang Nabi bawa. Macam tu. Pesanan kat sini ni berkaitan dengan ayat, berkaitan dengan bab kita ni adalah tatafakkaru. Berfikirlah. So berfikir ni lah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, seterusnya. Wa qala ta'ala inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanak Maha suci engkau ya Allah. Kalau kita tengok surah Ali Imran ni, ayat ujung surah Ali Imran ni kan, memang kita diperintahkan ataupun diajarkan untuk baca pada tiap pagi juga. Apa dia? Untuk mengingatkan kita tentang kebesaran Allah, tentang agungnya ciptaan Allah Ta'ala. Inna fi khalqis samawati wal ardh. Sesungguhnya pada ciptaan langit dan bumi. Wa ikhtilafil laili wan nahar. Bersilih gantinya malam dan siang. Berselisihnya siang dan malam. Malam dan siang. La ayatin li ulil albab. Adalah tanda-tanda kebesaran kepada mereka yang berakal. Mereka yang mempunyai hati, mempunyai fikiran. Alladzina yadhkuruna Allah. Siapa dia ulul albab dalam ayat ini? Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Orang yang mengingati Allah dalam keadaan berdiri dan dalam keadaan duduk, wa 'ala junubihim, dan juga dalam keadaan mengiring, maknanya berbaring. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Satu lagi sifat orang yang ulul albab ini adalah mereka berfikir. Kat sini ayat dia perkataannya yatafakkarun. Kan tadi tatafakkaru, kat sini yatafakkarun. So ini dua perkataan lah yang menjadi sebab kepada ayat ini, dua ayat ini diletakkan dalam bab ini. Sebab orang yang dipanggil sebagai ulul albab ini, siapa dia ulul albab? Ulul albab ni sifat dia alladzina yadhkurunallah. Kan? Mengingati Allah. Mengingati Allah Ta'ala dekat sini, maksudnya mengingati Allah Ta'ala tu pada bila-bila masa. Disebutkan oleh para ulama tafsir, maksud berdiri, duduk dan baring tu maksudnya setiap keadaan. Maknanya bila-bila masa dia ingat Allah. Kemudiannya sifat dia yang kedua adalah wa yatafakkarun. Dia berfikir. So apa yang dia berfikir? Dia berfikir sungguh-sungguh fi khalqis samawati wal ard, pada ciptaan langit dan bumi. Bagaimana Allah Ta'ala menciptakan langit dan bumi? Sebab kita ni diperintahkan untuk tafakur pada ciptaan Allah, bukan pada zat Allah. Kan? Bukan sibuk fikir Allah Ta'ala tu macam mana memang confirm lah salah apa yang kita fikir. Kan? Jadi Allah Ta'ala ajar yang kamu patut fikir adalah pada makhluk. Macam mana Allah Ta'ala ciptakan langit dan bumi. Kemudiannya ulul albab ni bila dia fikir, dia akan pergi kepada ayat ini. Dia akan sebut Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tuhan kami, tidaklah engkau ciptakan ini semua batil. Kan? Sia-sia. Tak ada makna. Habis macam tu aja. Memang kau ciptakan ini semuanya ada manfaatnya. Semuanya ada tujuannya. Semua ada dia punya hikmah dan pengajaran. Maknanya tengok langit macam tu, tengok bumi macam tu, tengok bukit, tengok gunung ganang, tengok bintang. Sebab ada orang dia sibuk tengok itu, tengok ini, tapi dia tak ingat kebesaran Allah.
Kan? Dia sibuk wow aja. Dia, ui, hebatnya, hebat, tapi dia tak pergi kepada yang hujung tu. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Dia tak pergi ke situ. Dia hanya semata-mata sekadar tengok. Lepas tu, oh cantiknya. Sekadar cantik aja. Tak cukup. Dia kena tafakkur, fikir. Ada orang fikir betul-betul. Sungguh-sungguh dia fikir tentang pergerakan planet, pergerakan bumi, pergerakan bulan, apa-apalah. Kan? Dia fikir sungguh-sungguh tapi tak kembalikan kepada Allah Ta'ala. Jadi orang yang ulul albab, dia akan kata Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tuhan kami, apa yang kau ciptakan ni tak adalah sia-sia, tak mungkin sia-sia. Kemudiannya dia akan sebut subhanak. Subhanak, maha suci engkau ya Allah. Dia mengembalikan semua kebesaran tadi tu kepada Allah Ta'ala. Sebab maha suci engkau daripada segala kekurangan, daripada segala keburukan. Ada benda yang tak betul dalam ciptaan engkau. Tak mungkin. Kemudiannya ayat ini kalau kita ingat, ayat ini sambungan dia adalah faqina azaban nar. Faqina azaban nar, maksudnya maka peliharalah kami daripada azab api neraka. Dan itu sambungan kepada ayat ini. Jadi kita pun dah biasa dengar ayat ni dan biasa baca pun mudah-mudahan, supaya mudah-mudahan kita ni digolongkan oleh Allah SWT di kalangan ulul albab yang disebut dalam ayat ini. Okey, seterusnya. Okey, kita clearkan dulu. Seterusnya Allah SWT berfirman, wa qala ta'ala afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilal samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir. Kalau kita perhatikan lagi ayat ni kan, ayat ni selalu baca surah Ghasyiyah ni. Cumanya dia punya point dia kat sini yang ini afala yanzuruna. Afala yanzuruna. Tidakkah mereka melihat, memerhatikan. Tadi kan disuruh fikirkan. Itu maksudnya fikir-fikirkan. Afala yanzuruna. Ini Allah Ta'ala bagi tempelak kepada orang kafir Quraisy. Kenapa tak nak percaya juga kepada Allah Ta'ala? Kan? Korang tak perhati ke beberapa perkara? Allah Ta'ala dekat ayat ni letakkan beberapa perkara yang boleh diperhatikan dengan mata kita sendiri. Kan? Orang kafir Quraisy boleh nampak dan kenal sangat. Yang pertama, al-ibil. Kan? Afala yanzuruna ilal ibil. Itu yang pertama, al-ibil. Kaifa khuliqat. Bagaimana dia diciptakan. Hebatnya unta. Dan unta kan memang dekat negeri Arab banyak. Jadi orang Arab memang dia biasa dengan unta. Dia patutnya tengok. Tak tengok ke unta tu. Tengok macam mana dia boleh berjalan di atas padang pasir seperti bahtera. Macam mana dia punya kaki, macam mana dia punya mata, macam mana dia punya perut, macam mana semualah. Kan? Okay. Kaifa khuliqat. Bagaimana dia diciptakan. Kemudiannya yang kedua, Allah Ta'ala suruh perhatikan langit. Wa ilas sama. Kaifa rufi'at. Bagaimana ia ditegakkan, diangkat, tak ada apa, tak ada tiang, kan? Macam mana ditinggikan dia? Kaifa rufi'at wa ilas samai kaifa rufi'at. Kemudiannya wa ilal jibali, bagaimana tak tengok kepada gunung ganang. Kaifa nusibat, bagaimana ia ditegakkan, dipasakkan, kan? Tengok macam mana, tak jatuh pun bukit tu. Kemudiannya wa ilal ardi, kan, kepada bumi ini sendiri, tanah dekat bawah kalian semua. Kaifa sutihat, bagaimana ia dihamparkan, dibentangkan seluas-luas muka bumi ini. Fadzakkir, maka berilah peringatan, kerana innama anta mudzakkir, hanya saja engkau adalah orang yang memberi peringatan. Jadi dekat sini Allah Ta'ala suruh perhatikan empat ini, bukanlah empat ni sahaja maknanya. Ini empat perkara yang kita boleh nampak keliling kita, maksudnya apa saja yang berada keliling kita, kita selalu kena fikir. Jadi maknanya kita ni sebagai umat Islam, Allah Ta'ala dah perintahkan kepada kita, bukan umat Islam saja, sebenarnya manusia secara keseluruhannya,
Allah Ta'ala suruh kita memang diajar untuk kita selalu berfikir tentang apa saja berada sekeliling kita. Kepala kita ni kan, jangan kita biarkan kosong aja. Selalu fikir apa pun yang kita perhatikan, kita tengok, fikirkan macam mana ciptaannya dan kembalikan kepada kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan akhir sekali, wa qala ta'ala afalam yasiru fil ardi fayanzuru. Maksudnya ayat ni, jenis-jenis ayat macam ni banyak kan? Lebih kurang macam ni. Afala yasiru, afalam yasiru, afalam yasiru. Tidakkah mereka berjalan di atas muka bumi, maka mereka perhatikan. Perhatikan apa? Perhatikanlah kesan kepada umat-umat yang terdahulu. Tengok balik macam mana hebatnya diorang pun tetap mereka dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebab mereka mengingkari perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ayat yang awalam yasiru fil ard tu, ayat daripada surah Rum, dan surah Rum ni penuh dengan tanda-tanda kebesaran Allah. Allah Ta'ala banyak letakkan kat situ arahan untuk mengingati kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim. Dan ayat tu sambungan macam tu. Dan tidakkah mereka berjalan mengembara dekat muka bumi, lepas tu tengok macam mana kesudahan orang-orang yang terdahulu daripada mereka. Baru ni ada orang tanya, orang tanya saya, boleh ke kalau pergi Madinah tu pergi Madain Soleh? Dia tanya boleh ke? Jawapannya kita kata boleh kalau untuk melihat apa dia? Kesudahan orang yang lebih dulu daripada kita. Bagaimana dengan orang-orang yang dulu tu yang mereka dah wayanhituna, mereka telah mengukir daripada gunung ganang itu, mereka jadikan rumah-rumah mereka. Cantik, hebat, orang punya teknologi macam mana, tak ada waktu tu, tak ada trailer, tak ada truck, tak ada apa semua, tapi dia boleh buat macam-macam pada gunung ganang yang begitu keras. Dia orang boleh buat rumah dia orang. Boleh je lah kalau nak pergi, tapi bukanlah pergi tu untuk enjoy dekat sana. Macam dibuat sekarang oleh kerajaan Saudi, dia buat untuk tempat untuk enjoy tu kat situ tu. Dia buat light and sound, konsert macam-macam dekat situ. Itu yang salah. Okay? Tapi kalau sekadar pergi untuk ambil pengajaran, Allah Ta'ala suruh afalam yasiru fil ardh, tidakkah kalian berjalan di atas muka bumi, fayanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, maka perhatikanlah siapa di kalangan apa ataupun bagaimana kaifa, bagaimana keadaan ataupun akibah kesudahan orang yang sebelum daripada mereka. Allah Ta'ala suruh fikir baik-baik. Wal ayatu fil babi kathiratun, ayat-ayat pada bab ini banyak macam biasalah. Kemudiannya daripada hadis pula, hadis apa? Wa minal ahadithi al hadisis sabiq, antara hadis adalah hadis yang terdahulu, hadis yang kita dah baca sebelum daripada ni. Al kayyisu man dana nafsahu. Okey, hadis ni kita dah pernah baca sebelum daripada ni. Orang yang bijak itu adalah orang yang selalu menilai diri dia sendiri. Man dana nafsahu, dana rendahkan, tundukkan. Bila dia tundukkan tu maksudnya dia nilai, dia perhati, dia tengok, macam tu. Dia tengok apa? Nafsahu, diri dia sendiri. Kan? Yang direndahkan adalah diri dia sendiri. Bukan rendah diri kat sini maksudnya tawaduk, bukan. Maksudnya menilai diri, cek balik, muhasabah. Kan? Mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, kan sambungan ayat tu, dan beramal untuk selepas mati. Wal ajizu, sambungan hadis tu apa dia? Orang yang lemah adalah orang yang mengikuti hawa nafsunya, kemudiannya dia watamanna, dia berharap-harap pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pelbagai harapan. Maksudnya dia fikir, mudah-mudahan walaupun aku ni sentiasa ikut nafsu, tapi Allah Ta'ala kan Maha Pengampun, Allah Ta'ala kan Maha Pemurah, Maha Pengasih. Tak apa, nanti aku dapat syurga paling tinggi juga, kan? Syurga aku confirm level paling tinggi sekali ke akhirat nanti. Macam tu. Dan itu orang yang lemah
al-ajizu. Tapi dekat sini Nabi SAW sebut orang yang bijak, al-kayyisu, kan, orang yang bijak. So, orang yang bijak, orang yang selalu berfikir, selalu bermuhasabah. Dan inilah antara perkara yang selalu kita kena buat pada tiap-tiap hari, tiap-tiap pagi. So, mudah-mudahan kita jadi di kalangan orang muhasabah. Lagi-lagi ni kan bagus juga tajuk ni, Allah Ta'ala dah susun kita baca pada awal tahun 2023 ni. Jadi awal tahun 2023 lebih-lebih lagi semangat insya-Allah untuk kita buat muhasabah, untuk kita berfikir apa yang disebutkan tadi, at-tafkir fi azimi makhluqatillah Ta'ala, fikir tentang agungnya ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala. Dunia ni akan hilang, akan habis juga, akan binasa. Dan kita tahu dunia akan binasa dan kita dekat dekat awal tahun ni pun kita ingat tengok tahun 2022 habis dah kan, dia akan pergi juga seperti mana 2023 pun akan pergi. Dan mudah-mudahan kita di kalangan mereka yang mendapat nikmat yang kekal abadi di akhirat nanti. Dunia memang akan pergi, 2023 akan pergi, dunia akan pergi juga, akhirat juga kita akan pergi nanti. Kita akan pergi ke akhirat dan kita akan kena fikirkan tentang syurga, neraka, fikir pula kelemahan diri kita, apa yang aku dah buat tahun lepas kan, berapa banyaknya kelemahan-kelemahan aku pada tahun yang lalu kan, dan macam mana aku nak paksa diri aku supaya istiqamah. Nak paksa diri ni yang susah tapi kena paksalah. Jadi paksa diri kita untuk istiqamah. Jadi terus meneruslah kita mudah-mudahan di kalangan orang yang memaksa diri untuk istiqamah sampailah kita mendapat nikmat istiqamah, sampailah kita mendapat kemanisan dalam beramal dan kemanisan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi cukup setakat tu untuk pagi ni. Secara umumnya kita dah bacalah semua sekali berkaitan dengan satu bab ini. Jadi kita insya-Allah pada minggu depan kita akan sambung bab al-mubadarah ilal khairat. Bila kita dah berfikir macam tu kan, kesambungan dia adalah cepat-cepat buat baik. Bila kita dah muhasabah, maka dia punya kesan dia adalah kita nak segera buat baik, kita tak nak tunggu-tunggu lagi dah. Okey, soalan. Soalan dari seorang murid. Saya kata Ustaz, mohon nasihat dari Ustaz untuk tidak overthinking dengan kehidupan ujian dunia. Kehidupan ujian dunia jangan overthinking. Okey. Ujian dunia tu sendiri overthinking. Bukannya berkaitan dengan akhirat ni overthinking Okay. Sebab ada orang dia overthinking tentang akhirat. Macam mana overthinking tentang akhirat? Imam Al-Haddad ada sebut tentang orang yang terlampau ingat mati sampai dia tak boleh hidup dekat dunia. Dia terlampau ingat mati, ingat akhirat sampai dunia ni dia jadi cacah merbah, jadi sampai hancur dia punya dunia dia. Dan akhirat dia pun boleh jadi hancur. Maknanya disebab takut sangat sampai semayang pun tidak. Sampai gitu sekali kan. Itu overthinking juga dipanggil Ada orang macam tu dan banyak soalan macam ni. Kata Ustaz macam mana Ustaz? Ingat mati je sampai makan pun tak lalu kan. Begitu sekali. Tapi kalau dengan kehidupan ujian dunia ni, satu cara yang paling bagus untuk kita tidak overthinking dengan kehidupan dunia ni adalah tawakal ala Allah tu lah yang kita baca pada hari tu, pada minggu lepas, 2 minggu lepas. Kita dah baca hari tu kan, bahawasanya nak tak nak kita ni memang yang panjang tajuk kita baca hari tu kan, al-yaqin wa tawakkal, bab yang ke-7. Cuba baca balik hadis-hadis bab yang ke-7 tu. Betapa Allah Ta'ala suruh kita bertawakal pada Allah. Kemudian kita tengok hadis-hadis tu, kita tengok dia punya contoh-contoh yang diberikan oleh Nabi SAW. Antara hadis yang Nabi SAW sebutkan tentang tawakal ni, Nabi suruh kita tawakal macam seekor burung kan. Lau annakum tawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkuli. Kalau kalian bertawakal pada Allah dengan sebenar-benar tawakal, kalian akan mendapat rezeki seperti mana direzekikan seekor burung. Burung dapat rezeki pagi-pagi dia keluar dalam keadaan lapar, tagdu khimasa wa taruhu bitana. Dia balik dalam keadaan kenyang. Dalam keadaan penuh. Macam itulah yang sepatutnya kita ni kan. Supaya kita tak overthinking, kita ingat je lah
Kan Allah Ta'ala ada, Allah Ta'ala yang balas, Allah Ta'ala yang akan bagi, Allah Ta'ala yang akan uh, apa susun sebenarnya urusan hidup kita ni. Jangan risau macam tu. Kan kita ni manusia yang lemah, betul. Kan kita ni memang lemah, kita memang tak mampu. Kita ni nak angkat ujung jari kita pun, nak gerakkan ujung jari kita pun sebenarnya tak mampu. Kita ingatlah macam tu, betul. Kita ni memang lemah pun. Apatah lagi ada ujian-ujian yang macam-macam dekat dunia ni, memang kita tak mampu. Kita kena admit benda tu. Jangan kita rasa kita kuat, jangan kita rasa kita hebat. Kalau kita rasa kita kuat, kita hebat, kita yang buat segala-galanya, memang waktu kita diuji, kita akan tertunduk, kita akan jatuh terus. Tapi kalau kita ingat balik, aku memang lemah pun, aku memang tak mampu apa pun, 1 sen pun aku tak mampu nak cari sebenarnya, kalau tak kerana rezeki daripada Allah. Jadi ingat je lah, Allah Ta'ala yang bagi rezeki pada aku, Allah Ta'ala yang gerakkan hati-hati manusia, Allah Ta'ala yang memudahkan dunia ni, seluruh alam ini untuk bergerak bagi kemaslahatan manusia secara keseluruhannya. Maka kenapa kita nak risau? Kenapa kita nak risau? Serahkan saja pada Allah Ta'ala. Allah jualah yang menentukan segala-galanya. So banyak-banyak sebut ayat, contohnya apa dia? Bismillah tawakkalna 'ala Allah. Contohnya sebut la haula wala quwwata illa billah. Kena sebut apa lagi? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Selalu ulang-ulang benda tu. Wa ufawwidu amri ila Allah, innallaha basirum bil ibad. Ulanglah ayat-ayat itu. Benda-benda ni ayat-ayat yang menyebabkan kita akan lebih berserah kepada Allah Ta'ala. Waktu tu kita tak overthinking, insya-Allah. Kemudiannya ada satu doa kan yang diajar oleh salafus salih, dan ya Allah, berkati kami pada apa yang kau rezekikan pada kami. Allah barik lana fima qaddarta lana, apa yang kau telah takdirkan kepada kami, dan kau berkati kami. Waraddini, dan redakan kami, redakan aku, berkati aku dan reda pada aku. Apa yang kau dah bagi pada aku, kau berkati. Apa yang kau takdirkan pada aku, kau jadikan aku reda. Itu maksud ayat tu, doa tu. Ya Allah, berkati aku pada apa yang kau bagi pada aku, kau jadikan aku reda pada apa yang kau takdirkan pada aku, sampailah aku tak suka cepatkan apa yang kau lambatkan, dan lambatkan apa yang kau cepatkan. Jadi kadang-kadang kita ni kan nak cepat apa yang kita rasa macam lambat lah, bila lah pertolongan Allah Ta'ala nak sampai. Kan sahabat Nabi pun tanya benda tu kan, mata Nasrullah, kan sahabat Nabi Isa pun tanya, sahabat Nabi SAW pun tanya, bila lah bantuan daripada Allah, bila bantuan daripada Allah. Kita ni pun kadang-kadang nak cepat, apa-apa benda nak cepat kan. Kita nak kereta, kita nak cepat, kita nak rumah kalau boleh nak cepat, nak anak nak cepat, apa-apa pun, kejayaan di dunia nak cepat, kejayaan di akhirat lagi-lagi kita nak cepat kan. Tapi kita sehingga aku tak suka mencepatkan apa yang kau lambatkan, dan melambatkan apa yang kau cepatkan. Ada benda-benda yang kita rasa cepat sangat kan, kehilangan orang yang kita sayang, kehilangan barang-barang yang kita sayang, ataupun kehilangan apa-apalah kan. Semua benda tu kita kalau boleh nak lambat lagi, tapi Allah dah cepatkan kan pada masanya. Jadi kita kata, sehingga tidaklah aku suka melambatkan apa yang kau cepatkan. Jadi itu antara doa yang bagus untuk kita baca, insya-Allah, supaya mudah-mudahan kita tak overthinking dan kita lebih mudah untuk redha dengan ketetapan Allah Ta'ala. Sedar kita adalah hamba, kita bukannya tuan kan, kita hanyalah sekadar hamba Allah Ta'ala yang lemah, yang tak mampu untuk melakukan apa-apa. Baik, bila kita baca doa-doa tu semua, kena feel lah. Subhanallah, subhanallah, kita baca lepas sembahyang kan 33 kali. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah tu rasa betul-betul maha suci Allah. Memang Allah Ta'ala suci daripada segala kekurangan. Allah Ta'ala susun cantik dah kan. Apa yang Allah Ta'ala buat tu bukan zalim pada kita, bukan tak sengaja, tak. Maha suci Allah Ta'ala. Jadi bila kita sebut subhanallah, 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 mudah-mudahan kita tak jadi overthinking kan. Sebab kita tahu dah, memang Allah Ta'ala maha suci. Bukan kita. Kalau kita yang takbir, kita yang susun, memang kadang-kadang salah itu, salah ini.
Kan kita sebagai orang yang menentukan apa-apa memang macam-macam salah. Tindakan kita, keputusan kita, percakapan kita, macam-macam benda salah. Tapi kita tahu subhanallah, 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 kan? Sebab kita baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhanak, maha suci engkau ya Allah, sungguhnya aku yang di kalangan orang yang zalim. Okay, cukup setakat itu insya-Allah untuk pagi ini. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana fa'alna bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. مع أهل القدر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما وأخل أتقي علماء نهضى بالخير نكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأكر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن يأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.